air dalam soket ni ha. Ha. Nak caya tanya Datuk ha. Tanya. Nak ada lagi tak? Bila hantar car wash doket doket car wash hantar kereta, pastikan air tak ada dalam soket plug coil ni. Ada satu ke dua air. Air terkeluar. Itu dia. Kereta lagi masuk air. Ni ya, Datuk jahat. Tok Datuk Ampeh. Ada air masuk lepas hantar car wash. Kereta mari, enjin tersangkut-sangkut. Ha. Sebab kalau orang tak betul je kan. Ha. Dah dengan sekono sampai terlagalah nak parking ni pasal. Ada video tu dia pakai apa tu? Record. Ayuh. Ni dah, kalau hantar car wash ceklah hanya. Lepas tu hantarlah kat pemen kan, abang Datuknya. Tukar plug sekali. Nah, kita buat tukar plug dengan air filter dengan servis buang air eh. Dah sebenarnya video pergi pemalu. Bye bye. Air dalam soket ha. Tak percaya tanya Datuk ha. Banyak. Nak ada lagi tak? Bila hantar car wash doket car wash hantar kereta, pastikan air tak ada dalam soket plug coil ni. Ada satu ke dua air. Sanggup-sanggup jadi motorboat deh. Ya, anda bersemoden video malu di mana kalau lopeh hantar basuh enjin doket car wash untuk kereta, pastikan soket kau apa kau tak ada air masuk. Tapi jawapannya ianya ada air masuk ni, nyata dan terang macam bersuluh. Air ada kat sini kat Ejos. Malam tadi video pergi pun. Oh, kan lagi nak suruh kau kampang dia. Dan aku kojor ni sampai dengan 5 bulan ni. Lepas tu last minute pula memang tak sampai lah nak apply cuti. Memang tak boleh duduk belakang kan. Bukan tak boleh, boleh tapi lain lah sikit kan. Macam naik ke Faizi malam tu pergi makan. Abang naik dengan dia apa? Malam ke malam kita ke tengah tu ke pergi makan. Oh. Memang gila ni. Bukan laju 100 je. Ini dia plug coil. Untuk kereta Prado Myvi. Kita tukar plug, tukar air filter, senang sekali jalan. Anda bersama dengan video people malu. Bye bye. Bila motor kau? Throttle body, kita cuci throttle body. Datuk tengah cuci throttle body. Throttle body cleaner. Tu dia, sedikit perkongsian daripada dan video apa kau malu. Bye bye. Ha, cuci total body. Kalau kereta hantar car wash tiba-tiba tersangkut-sangkut, puncur air masuk dalam plug coil. Lepas tu elok check lah, check hantar kat bengkel. Macam dia hantar kat bengkel Datuknya ha, check alang-alang tu dan tukar plug dengan air filter dan cuci dia punya throttle body dengan guna throttle body cleaner lah. Sedikit perkongsian dan video api pemalu. Bye bye.